Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu lagi pendedahan yang paling menarik untuk kita semua. Beberapa hari selepas tindakan melanggar undang-undang membuat perhimpunan Perikatan Nasional dianjurkan Perikatan Nasional di Kuala Lumpur baru-baru ini yang mana menurut PDRM menurut polis ianya telah melanggar akta himpunan awam Selain daripada itu, menurut polis sebelum ini bahawa tiada dibenarkan. Oleh sebab itu, ini ke, uh, laporan ataupun pendedahan penjelasan yang perlu anda dengar semua. Berikutan jelas melanggar undang-undang, 25 peserta himpunan jalanan anti Zahid Hamidi wajar dikenakan tindakan. Yang menjadi persoalan kita itu ialah Siapa 25 peserta himpunan jalanan anti Zaidamidi yang patut dikenakan tindakan tersebut itu. Adakah antaranya ialah ahli parlimen? Adakah antaranya ialah juga pemimpin ahli dewan negara negeri atau pemimpin daripada parti sesuatu parti? Pihak polis dilaporkan telah mengenal pasti 25 individu yang dipercayai terlibat dalam perhimpunan jalanan selamatkan Malaysia yang diadakan di Kuala Lumpur Sabtu lalu. Walau berselindung di sebalik hasrat menyelamatkan negara, perhimpunan jalanan itu sebetulnya hanya bermotif politik kebencian, yaitu membantah DNA Zahid Hamidi yang penjelasan mengenainya sudah pun diberikan. Timbalan Ketua Polis Negara Ayub Khan Medi Piche berkata, Setakat ini 22 orang sudah dihubungi polis dan 6 daripadanya akan hadir memberi keterangan di Ibu Pejabat Polis Daerah IP di Dangwangi. Beliau juga berkata himpunan itu jelas tidak mematuhi syarat di bawah Akta Perhimpunan Aman 2012 termasuk penganjur tidak memberi notis 5 hari sebelum perhimpunan itu berlangsung. Kesalahan lain tambahnya kerana mengadakannya di tempat larangan yaitu masjid dan membawa kanak-kanak menyertai perhimpunan dengan jelas sekarang bahwa ada undang-undang telah dilanggar tindakan polis pihak polis terhadap mereka yang terbabit itu adalah amat wajar sekali mereka tidak harus diberikan bebas berbuat sesuatu yang melanggar undang-undang seolah-olah negara ini tiada peraturannya tindakan yang diambil itu bukan bermakna kerajaan tidak lagi mengamalkan kebebasan tetapi berikutan adanya pelanggaran terhadap undang-undang negara dalam hal ini seruan budiman sesetengah pihak khususnya daripada kelompok PH sendiri yang menyarankan agar tiada tindakan diambil terhadap mereka yang terbabit dalam perhimpunan tersebut atas alasan ramai anggota kabinet sekarang pun adalah mereka yang bangkit daripada perhimpunan seumpama itu tidak harus dilayan dan diberi pertimbangan sama sekali isunya bukan soal dulu pun ramai pemimpin PH terbabit dan bangkit melalui aura perhimpunan jalanan tetapi kerana ada undang-undang telah dilanggar jika sebelum ini ramai pemimpin PH yang terbabit dengan perhimpunan seperti itu turut dikenakan pelbagai tindakan apa istimewanya mereka yang terlibat sekarang mau dilepaskan begitu saja biarlah mereka pun dikenakan tindakan juga tindakan tidak harus dikecualikan terhadap siapa saja yang terlibat atau didapati melakukan kesalahan dan melanggar undang-undang dalam hal demikian meskipun meskipun tindakan terhadap 25 individu melakukan kesalahan itu adalah urusan pihak polis Peguai-peguai kelompok rakyat biasa juga berharap agar Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail tidak berdiam diri mengenainya. Beliau diharapkan tampil bersuara menunjukkan ketegasan bahawa kerajaan tidak akan berkompromi terhadap sebarang aktiviti yang menjejaskan ketenteraman awam. Bukan tidak boleh berhimpun tetapi patuhi dulu syarat-syarat yang termaktub di bawah akta perhimpunan aman 2012 iaitu antaranya mesti memberi notis 5 hari. Syarat tersebut sangat mudah sebenarnya bergantung sama ada mahu atau tidak mahu saja mengemukakan notis awal iaitu 5 hari sebelum tarikh perhimpunan dijadual diadakan. Sebagai pengajaran awal 25 individu yang bakal dipanggil itu wajar dikenakan tindakan sewajarnya agar di lain kali mereka belajar perlunya patuh kepada undang-undang. Dipetik daripada sabudin.com Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazeline Unity Channel. Saya terkejut dengan beberapa komen daripada netizen mereka kata, beberapa hari selepas Syed Saddiq Sayyidatul Rahman meninggalkan kerajaan perpaduan, tiba-tiba berlaku perkara malang, insiden malang kejadian malang kepada Syed Saddiq Sayyidatul Rahman saya terfikir apa yang berlaku, rupa-rupanya ini semua timbul apabila Puan Zarkasi seorang pemimpin daripada AMNU telah pun membangkitkan persoalan, iaitu bila Syed Saddiq Sadat Abdul Rahman akan dijatuhkan hukuman anda nak tahu ceritanya sebelum itu tekan dulu butang subscribe itu percuma Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Datuk Dr. Puad Jarkasi menyoal bila Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman akan dijatuhkan hukuman Syed Saddiq sudah pun selesai bela diri pada bulan Mac 2023 bila lagi hukuman akan dijatuhkan kata beliau Oktober 2022, mahkamah putuskan wujud prima facie kepada kes songlap duit RM1 juta. Syed Saddiq diarah bela diri. PN dan Bar Council tidak buat demonstrasi ke, kata Puan menerusi hantaran Facebook. Lima bulan lalu, Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Azhar Abdul Hamid mengumumkan bahawa keputusan kes Syed Saddiq Syed Abdul Rahman akan diputuskan kemudian. Syed Saddiq berdepan empat tuduhan bersubahat pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram. Ia berkaitan dana satu juta ringgit ketika beliau mengetuai armada bersatu. Kritikan ini dibuat ekoran daripada tindakan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang tidak lagi menyokong kerajaan perpaduan pimpinan Datu Sri Anwar Ibrahim setelah Jabatan Peguam Negara memutuskan untuk menggugurkan 47 pertuduhan ke atas timbalan Perdana Menteri Datuk Sri, uh, Datu Sri Ahmad Zahid Hamidi berhubung Yayasan Akal Budi Zahid telah dilepas tanpa dibebaskan di atas permohonan pendakwa raya Puan turut mengingatkan agar tidak menyalahkan kerajaan sekiranya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman dihukum kerana hal ini didakwa eh, hal ini kerana Said Saddiq Said Abdul Rahman telah pun didakwa semasa Muhyiddin jadi Perdana Menteri jika dihukum bersalah jangan pula tuduh kerajaan perpaduan campur tangan kata beliau lagi sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku kita jumpa lagi bye bye Selamat datang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya Zilinyo, di Nazilin channel. Diucapkan tahdiah sabas dan kita bersyukur kerana selepas diramalkan kononnya Anwar Ibrahim tumbang pada bulan 8 yang lepas masih lagi tidak menjadi kenyataan bahkan usaha-usaha demi usaha dilakukan oleh pembangkang untuk cuba menjatuhkan Anwar Ibrahim walaupun ianya sepatutnya dijatuhkan melalui pilihan raya tetapi masih terdapat usaha demi usaha dilakukan untuk menjatuhkan Anwar Ibrahim di tengah perjalanan penggal perkhidmatan beliau sebagai Perdana Menteri namun demikian ini satu pengesahan bahawa Anwar Ibrahim tidak akan tumbang sampailah penggal ini selesai 100% confirm pasti yang ianya tidak akan tumbang sokongan terbuka GPS kepada Anwar hingga PRU16 sudah boleh membuatkan kerengga-kerengga berhenti gugat kerajaan dalam kegairahan Perikatan Nasional yang nampaknya tak berkesudahan mahu menjatuhkan kerajaan. Semua orang sedar perkara itu mustahil menjadi kenyataan tanpa sokongan GPS daripada Sarawak. Ini kerana GPS mempunyai 23 ahli parlimen dan jumlah itu boleh dikira penentu yang sangat penting kepada sebarang perubahan kerajaan. Memandangkan perikatan nasional hanya ada 74 ahli parlimen jika mereka ingin menjatuhkan kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim sekarang selain perlu mendapatkan sokongan GPS juga harus disertai oleh GRS di Sabah yang mempunyai 6 ahli parlimen kemudian hendaklah ditambah dengan sekurang-kurangnya 7 lagi ahli parlimen daripada barisan Nasional BN itu pun jumlahnya masih belum mencecah 112 bilangan paling minimum untuk menukar kerajaan. Selebihnya masih perlu mendapatkan sokongan daripada warisan tiga kerusi parlimen, Parti Bangsa Malaysia satu kerusi parlimen dan Parti Kesejahteraan Demokratik Sabah yang juga mempunyai satu ahli parlimen. Sokongan daripada ahli parlimen BN pula tidak mudah diperoleh kerana di bawah akta lompat parti sokongan secara individu dengan menjajah SD tidak lagi berharga kecuali mereka meletak jawatan dan kemudian bertanding semula hanya setelah memperoleh semua sokongan tersebut barulah kerengga-kerengga yang menjadi pengacau kerajaan ini boleh bersukaria dengan kejayaan agenda menebuk atap sekali lagi oleh kerana muda sudah mengumumkan tidak lagi menyokong kerajaan perpaduan, ini bererti jika PN benar-benar mahu menjatuhkan kerajaan, mereka sudah ada satu tambahan kerusi parlimen yang dipor oleh secara percuma. Begitulah lebih kurang susun aturnya jika ingin menukar kerajaan. Tetapi dengan pengumuman GPS semalam untuk terus memberi sokongan kepada Anwar menerajui negara sehingga PRU16 akan datang, ini bermakna terpadamlah sudah impian dan angan-angan perikatan nasional itu. Pengerusi GPS yang juga Premier Sarawak Abang Johari Tun Openg berkata, Sokongan itu penting agar wujud kestabilan yang membolehkan kerajaan persekutuan ditakbir dengan lebih fokus kami memberi awak atau anda yaitu Anwar sokongan penuh dan memiliki kerajaan persekutuan yang stabil sehingga pilihan raya seterusnya kata beliau semasa berucap di majlis sambutan Hari Malaysia 2023 peringkat kebangsaan di Stadium Perpaduan di Kuching Kalas tutup bukula sudah segala-galanya dengan pendirian terbuka Abang Johari itu Hadi Wang yang berkali-kali berkata kerajaan akan bertukar kali terakhir kononnya bulan Ogos lalu tentu saja paling kecewa dengan pendirian terbaru GPS ini Perikatan Nasional dengan ini sudah boleh berhenti daripada terus berangan-angan bermimpi atau berterusan ingin menjadi kerangga yang mengacau kestabilan kerajaan mereka kini harus mereka kini harus menerima hakikat bahawa Anwar akan kekal sebagai Perdana Menteri sehingga PRU 16 pada tahun 2027 akan datang. Kepada Perikatan Nasional, tiada pilihan lain ada di depan mata mereka sekarang ini selain harus memberi khidmat yang terbaik di kawasan parlimen masing-masing sehingga tiba pilihan raya seterusnya. Dalam hal ini, kebetulan baru-baru ini ada ahli parlimen PN sudah mula mengeluh di dalam parlimen sebab kekeringan wang untuk berkhidmat kepada rakyat sehingga katanya terpaksa mengguna wang sendiri untuk bersedekah. Inilah masanya untuk Perikatan Nasional datang kepada Anwar bagi memuktamadkan perjanjian, keyakinan dan pembekalan atau CSA agar semua wakil rakyatnya boleh berkhidmat dengan lebih baik kepada rakyat di kawasan masing-masing. Tetapi CSA itu hanyalah berkaitan peruntukan pembangunan saja dengan imbalannya mereka harus menyokong memberi sokongan kepada semua rang undang-undang yang dibentangkan kerajaan di parlimen inilah yang dilakukan oleh Anwar selaku ketua pembangkang ketika era pentadbiran Ismail Sabri Akub sebelum ini kepada ahli parlimen PN yang bersungut ketiadaan wang itu adalah diperingatkan bahawa duit untuk sedekah kepada pengundi kenalah guna duit sendiri namanya pun sedekah Takkan kerajaan juga kena bagi. Duit untuk sedekah tidak termasuk dalam peruntukan CSA. Duit gaji sebagai ahli parlimen yang banyak itulah yang patut diguna untuk sedekah dan apa-apa belanja yang berkaitan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kali ini, giliran Tun Mahathir disekolahkan pula. Mahathir mungkin dah lupa tetapi diingat pula oleh netizen tentang Perkara lain lampau yang pernah dilakukan oleh Mahadir, pernah diluahkan oleh Mahadir dan pernah diperkatakan oleh Mahadir. Kali ini giliran netizen mengorek kembali apa kata-kata Mahadir dan apa pula yang sedang berlaku sekarang. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe itu percuma. Saudara-saudara sekalian ramai netizen yang mengatakan bahawa. Tindakan Tun Mahathir terkini bersama dengan pemimpin daripada PAS adalah seperti um, uh, mereka lupa tentang apa yang pernah berlaku dan mereka kata adakah ini politik, real politik yang mana musuh boleh menjadi kawan, kawan pula boleh menjadi musuh Ini apabila penasihat tak rasmi negeri perikatan nasional apabila um, mahadir menjadi penasihat tak rasmi negeri perikatan nasional menurut Lim Kit Siang itu adalah seperti menjilat ludah sendiri Lim Kit Siang berpandangan peranan doktor mahadir mohamad kini sebagai penasihat tidak rasmi untuk empat negeri yang ditakbir perikatan nasional tidak selari dengan kritikannya terhadap presiden PAS Abdul Hadi Awang sebelum ini Tokoh veteran DAP itu membangkitkan buku Mahadir bertajuk Capturing Hope: The Struggle Continues for a New Malaysia yang diterbitkan selepas keruntuhan pentadbiran Pakatan Harapan PH pimpinannya yang mengandungi sejumlah kritikan terhadap pandangan Hadi. Antaranya Lim Kit Siang berkata dia diingatkan kembali berkenan pandangan Mahadir berkenan apa yang disebut sebagai amanat Hadi pada tahun 1981 yang mengkafirkan UMNO sebagai bertanggungjawab memecah belahkan orang Melayu Islam di Malaysia sekarang Mahathir menjilat ludahnya sendiri eating his own words kata beliau dengan menjadi penasihat tidak rasmi kepada empat negeri PAS walaupun PAS di bawah Hadi sedang melakukan apa yang cuba dia buat cuba sebelum ini iaitu mengecam DAP sebagai anti Melayu, anti Islam, anti raja, komunis dan menyebarkan Islamofobia tanpa sebarang bukti katanya dalam satu kenyataan. Lim Kit Siang juga memetik per, uh, memetik petikan dalam buku Mahadir yang menyentuh amanat Hadi yang menurutnya sekian lama menjadi panduan ahli dan penyokong PAS. Dalam buku itu, Mahathir mendakwa berlaku pemulauan dalam keluarga berdasarkan sokongan politik dan ada ahli PAS yang benar-benar menganggap ahli UMNO sebagai kafir. Jika sebelum ini tiada perpecahan agama dalam kalangan Melayu Islam, kini ia ada. Dan jurang itu dalam, bukan berpunca daripada ajaran Islam, tetapi politik kata Mahathir yang memimpin AMNO pada dekad 80-an dan 90-an di mana PAS merupakan seteru politik utama parti AMNO ketika itu. Pada Khamis lalu, Menteri Besar Terengganu Ahmad Samsuri Mokhtar mengumumkan Kedah, Kelantan, Terengganu dan Perlis dalam proses membentuk kumpulan empat negeri dengan Mahathir dilantik sebagai penasihat secara tidak rasmi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Apa komen anda tentang isu dan tajuk kali ini jadi penasihat tak rasmi negeri Perikatan Nasional Dr. Mahathir Jilat Luda sendiri kata kitsiang. Bye-bye.